Ah, nyala raket ni. Ba basketball. Six one. Dan angan. Ah. Dari shoot the ball. Dari balik. Ya. Ya. Oi, nice. Very good. Dari gua. Very good. Buaya. Ada penalti. Ada penalti. Ah, gol ja. Ah, ya lari kipa. Kasumpal dia kan. Mak selera, mak selera. Ah, sige. Ah, Darren. Ah, sige.